singa cantik Ricci Robert Pinang depan singa. Nah simang nekang ikan biar perangko. Mama mak mengrobar mo. Lang sinjok. Dah usah nekia ben nekia tambah angan tambah. Nasi mak buat ni nasi kode di bawah ni aku cantik gre. Tamu mana? Ya mama mak. Ya mak ni rumah rezeki sang abai ke paramu. Angan tande. Nica. Si masa refeng rang biar perang rotua, ni na ni tua, tak boleh si nari rang sesla. Nuk kantir ke don orang doa, nari angin kubin ya rang chi. Mai rang ku thari amu, ni ni na. Tak boleh sesle si nari rang nam namba. Seselah anda play. Saya mau terpana. Wah, mandirang buat, mandirang buat hari donar pengrang. Coach, ball kon sokla repa. Oh, nak tukun tadi jok. Nak tuk. Bo, kau kau sana. Uff, sesel tadi jok, sini ada. Steph. Duklah sungai ni rangkun tari donar pengen sejuk.